Tidak ada ilat. Ilat itu maknanya kecacatan lah, kekurangan di dalam hadis. Dan kalau kita terima jadi bercanggah dengan banyak lagi yang lain, kenyataan, bercanggah dengan kenyataan. Sebagai contoh, saya nak sebut yang saya sebut tadi dalam buku saya tu, ada sebut, boleh tengok di situ. Lebih detail lagi, saya nak secara ringkas saja di sini. Misalnya kisah Hasan, hadis kisah, innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijs ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Ayat itu Nabi SAW pakai selimut besar. Sayyidina Ali datang, dia selimut. Fatimah datang, dia selimut, masukkan dalam selimut itu. Hasan datang, dia masukkan dalam selimut itu. Husain datang, dia masukkan dalam selimut itu juga. Selimut itu kisah namanya. Maka hadis itu dikenali sebagai hadis kisah. Orang-orang Syiah cukup kuat pegang dengan itu. Dia kata inilah dalilnya. Lebihnya imam tu, tengok siapa dia masukkan dalam selimut tu. Dia sebut ini orang. Tak apalah, kita tidak nak bincang dengan Syiah, tak nak bahas dengan dia lah, biarlah dia tu. Yang kita nak bincang sekarang ni dari sudut kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Persoalannya ialah ayat tadi dalam surah apa? Surah Ahzab. Surah Ahzab ini bilakah masa turunnya? Selama mana? Sampai tahun berapa? Paling lama, paling lewat sampai tahun berapa? Ulama-ulama tafsir mengatakan paling lewat tahun yang ke-6. Sudah selesai. Baik. Dalam hadis kisah itu dikatakan orang ini datang, orang ini termasuk Hasan datang, Husain datang. Hasan itu lahir pada tahun yang keberapa? Itu persoalan. Hasan lahir pada tahun yang keberapa? Kalau mengikut ahli-ahli sirah kebanyakan, dia kata lahir pada tahun yang keempat. Tahun yang keempat. Sebab Sayyidina Ali berkahwin dengan Fatimah pada tahun yang ketiga. Ada juga yang kata tahun yang ketiga juga. Tak apalah, terima lah, biarlah. Nak kata tahun yang ketiga pun ikutlah. Ada juga misalnya kita kata orang kahwin awal tahun, mungkin dia dapat anak hujung tahun, boleh jadi, tak kisahlah, terimalah. Tetapi berdasarkan riwayat Bukhari dan lain-lain lagi, Hasan tidak lahir pada tahun yang ketiga, pada tahun yang keempat, pada tahun yang kelima pun tidak, 6 pun tidak, pada tahun yang ketujuh baru dia lahir. Macam mana dikaitkan dengan ayat tadi? Sedangkan ayat itu paling lewatnya tahun yang ke-6. Dia baru lahir pada tahun yang ketujuh. Digambarkan dalam cerita tu dia macam sudah besar, datang sendiri, bukan ada sesiapa yang dukung dia. Ini dikatakan illat. Inilah yang dikatakan illat. Dia lahir pada tahun yang ketujuh. Apa bukti? Kita kena tengok itu riwayat itu mana nak boleh lawan dengan riwayat satu lagi. Asma binti Umais, dia yang menyambut kelahiran Hasan. Dia baru pulang ke Madinah pada tahun yang ketujuh, sebab dia berhijrah ke Habsyah. Dia adalah isteri kepada Ja'far bin Abi Talib, isteri kepada Ja'far. Pada tahun yang ketujuh baru pulang. Kalau kita kata lahir pada tahun yang keempat, yang ketiga, pada ketika itu Asma tidak ada. Macam mana yang dikatakan Asma yang sambut kelahiran dia? Asma yang mengasuh dia pada masa kecil, macam mana? Ini masalah. Kemudian Sayyidina Husain dikatakan lahir pada tahun yang kelima. Memang kalau begitu betul, kalau begitu sungguh, sesuailah dengan ayat tu, sebab dia paling akhir tahun yang ke-6. Boleh. Tetapi cara datang tu, kalau kita kata dia lahir pada tahun yang keempat, dia tidak menggambarkan datang tu macam budak-budak datang, tidak, macam sudah besar, datang sendiri. Itu pun tak betul sebenarnya. Yang betulnya ia lahir pada tahun yang ke-9.
Berdasarkan riwayat Bukhari dan lain-lain lagi, disebutkan orang yang menyambut kelahiran Husain ialah Ummul Fadl, isteri kepada Abbas, ibu kepada Ibnu Abbas. Dan dia baru berhijrah ke Madinah pada tahun yang ke-9. Sebelum itu dia duduk di Mekah. Dia tidak diketahui sebagai orang Islam pun. Kalau katalah dia Islam pun, macam mana dia nak menyambut cucu Rasulullah yang duduk di Madinah? Dia duduk di Mekah. Ini persoalan. Kemudian dalam hadis itu disebutkan bila Nabi SAW pergi pada tahun pembukaan Mekah, tahun yang ke-8, dia kata dia bermimpi pelik. Dia tak sanggup nak cerita kepada Rasulullah SAW. Apa yang peliknya? Ceritalah. Rasulullah SAW kata ceritalah. Dia kata dia takut nak cerita, dia bahasa tak sukalah cerita tu, mimpi. Jadi Rasulullah SAW desak dia, bagi tahulah, tak apalah, macam mana-mana pun tak apa. Dia pun kata, saya bermimpi salah satu anggota Rasulullah SAW tercampak dalam haribaannya. Salah satu anggota tu tidak disebut, sama ada tangan ke, jari ke, atau apa-apa, tak ada disebut. Tapi salah satu anggota Rasulullah SAW macam putus begitu, jatuh di atas haribaan. Itu yang dia menakutkan. Dia rasa macam tak baik mimpi tu. Oh begitu. Kalau begitu baguslah. Rasulullah SAW kata, rupanya kamu yang akan menyambut daging darah cucu. Dia sebut itu tahun yang ke-8. Takkan tahun yang ke-4 sudah lahir. Cerita tadi pada tahun yang ke-8, bermakna tak berlaku lagi. Pada tahun yang ke-9, betul, setelah dia berhijrah ke Madinah dengan suaminya Abbas, memang lahir Husain. Bermakna tahun yang ke-9. Macam mana kita nak kaitkan dengan ayat surah Ahzab yang telah berakhir pada tahun yang ke-6? Dan macam mana digambarkan Husain itu macam sudah besar sangat, datang sendiri, mari masuk di bawah selimut itu, kisah itu. Ini dipanggil illah, kecacatan yang terdapat di dalam hadis. Kalau kita terima, maka kita kena tolak sebanyak mana yang sahih, yang lebih kuat. Itu akibatnya. Kalau kita terima, yang kita nak terima yang kata dia lahir pada tahun yang ke-4, yang ketiga tu riwayat apa? Dalam kitab hadis mana? Tak ada. Itu hanya riwayat sirah saja. Riwayat sirah yang tak tahu di mana punca, di mana sanadnya. Mana boleh nak lawan dengan riwayat Bukhari, riwayat-riwayat yang terdapat di dalam hadis-hadis yang sahih ni. Sebab itulah ulama kita tak terima. Ini hadis kisah, ni rekaan saja. Walaupun sanad dia tu elok, sanad dia ada di antaranya yang elok, banyak juga yang mengaruh kan, yang palsu, sanad yang palsu banyak juga. Kalau kita kata yang elok tu macam mana? Orang boleh buat, ambil sanad Bukhari, buku hadis mana-mana. Kepada orang yang tidak tahu apa tentang hadis, katakanlah, sebab benda ni saya sendiri sudah tengok, cetakan kitab-kitab hadis ini pun banyak macam juga. Ada yang kadang-kadang orang rujuk pada kitab tu, dia kata dalam Bukhari. Kita tengok dalam Bukhari, kita tak ada. Bila tengok dalam Bukhari, dia memang ada. Kita nak buat macam mana kalau macam tu? Katakanlah tadi yang saya sebutkan tadi, hadis kelebihan tarawih. Adalah sesiapa yang jahat, dia ambil hadis itu dan dia guna mana-mana sanad Bukhari yang sedia ada, dia letak sebelum. Siapa nak tahu? Kalau orang tak betul-betul belajar, dia kata ini hadis ada dalam Bukhari, dan dia cetak. Saya sudah dapati ada beberapa nuskha Bukhari yang mana hadis dia tidak ada dalam Bukhari yang kita belajar. Siapa nak tahu? Berapa lama kita nak khatam Bukhari kalau kita tak belajar betul-betul, kalau kita tak baca, kalau kita tak kaji? Berbeza kalau dengan di Pakistan, sebab dia khatam tiap-tiap tahun. Dalam daurah hadis tu dia tahu. Ini tak ada, macam mana ada pula. Dia macam kita kata ginilah, sebagai contoh, cok jakim itulah halal tu. Kalau orang guna
job itu? Mana kita nak tahu? Dia boleh palsukan. Jadi kita terus percaya. Jadi ini pun guna nama Bukhari. Dia cetak musuh, kan musuh, dia boleh buat apa saja nak mengelirukan kita. Dia cetak dengan tokok tambah, bukan banyak, ada beberapa tempat. Oh, kita nak cari itu bukan senang. Tiba-tiba kita tengok buku tu cantik, dia tulis Sahih Bukhari, di kulit dia tu cantik, kita nak belilah, letak dalam almari rumah kita. Biarlah kita tak pandai lagi pun, nanti anak kita kalau anak kita tak pandai, cucu kita. Jadi cucu kita baru buka kitab. Katakanlah cucu kita baru buka, dia manalah tahu yang datuk dia beli dulu buku ni buku bermasalah, buku yang sudah di toko tambah. Mana dia tahu? Dia pun pakai itu. Apakah itu? Ini bila kena begini sudah kelirulah kita, keliru. Pada hakikatnya kalau cok jakim itu halal, hakikatnya tidak halal. Kita makan yang haram, yang tidak sembelih dan sebagainya, mungkin sebab orang telah salah guna. Dia boleh berlaku benda macam ni, boleh berlaku. Cuma tengok akhir-akhir ini ada dalam Bukhari pun, bila dia sebut Fatimah Ali alaihi salam, ini kerjasama. Sedangkan saya tengok dalam buku kitab Bukhari saya yang saya belajar di sana, cetakan Pakistan, kita belajar dengan guru, tak ada pun di situ alaihi salam. Tengok, dia telah berperanan, dia telah mengambil kesempatan untuk mengelirukan. Akhirnya dia akan kata, tengok Bukhari kamu pun berbeza bila sebut imam-imam kita. Tengok dia sebut alaihi salam, habis kita.